Okay, assalamualaikum guys, selamat petang. So ini aku casting lagi kat port biasa. Tengok hari ni cuaca cantik, cuma panas sikit lah. So kita tahan lah. Tak lama ni pun dah pukul 3, 2.30. Aku start agak lambat hari ni. Agak lambat awal sikit. Biasa pukul 5 baru aku start. Okay, ni aku setup dulu. Dah setup, kita sambung lagi. Okay guys, stay tuned. Okay, ni tu macam dulu. Hari ni aku ingat aku nak pakai soft plastik. Aku ingat aku nak main soft plastik je. Asyik main soft rock, USB. Sekali kita main soft plastik pula. Soft plastik. Aku nak try layan sampai petang. Tengok apa hasil soft plastik untuk perjuangan sehari. Cuba guys, soft plastik daripada apa brand ni aku lupa dah. Mula tak ingat dah brand apa. So USB je lah. Color hijau. Hijau pink. Semoga ada manis. First cast out dulu. Hey. Air kat kawasan pump dia ni kotor. Apa hal eh? Beku. Drag tak set lagi. Weh, cuaca boleh tahan, rentung. Rentung, cuaca rentung guys. Masih lagi tak ada apa-apa sambutan. Panas-panas ni tak tahu ada yang makan tak makan. Area situ dalam. Area aku baling ni. Boleh tahan dalam.
layan guys. Kita cuba pakai soft prop pula. Macam biasa soft prop Boytep. Buruh dah. Nak hujan ke? Curut guys. Shot on guys. Shot guys. Oh, Alhamdulillah. Good guys, Alhamdulillah guys. Fish on. So, start of the day guys. Mantap aja oi. Size boleh tak. Yang pertama hari ni, Alhamdulillah. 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 Ses. Nak makan. Mantap guys. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita simpan dulu. Kita simpan dulu guys. Alhamdulillah guys. Ikan pertama. Syukur Alhamdulillah. Dan dekat raya ni ada juga strike. Depan ni je. Okay. Strike lagi guys. Target aku hari ni nak pakai soft plastik kan. Rupanya soft frog juga yang dia bedal. Tak pula. Yang penting Alhamdulillah rezeki. Ikan tak puasa. Beli ikan puasa masak juga. Recipe tak nak, soft frog tak nak.
thanks dah support aku. Mana yang belum subscribe, subscribe, share, like, komen.